Gurdwara Sahib Petaling Jaya atau GSPJ kini beralih fokus daripada mengedar pek makanan kepada barangan keperluan asas bagi mangsa banjir. Presidennya Autaz Singh Terry berkata beliau khawatir akan berlaku pembaziran memandangkan sudah banyak pertubuhan bukan kerajaan, NGO dan sukarelawan yang memberi bantuan makanan. Selepas mengedar lebih 70,000 pek makanan, Autaz Singh berkata permintaan untuk bantuan terbabit sudah pun berkurangan. Kita telah kurangkan untuk membekalkan makanan panaslah, tapi apa yang kita buat sekarang ialah memberi fokus kepada untuk memberikan package-package keluarga yang ada macam berus gigi, sabun, Colgate dan barang-barang lain keperluan, Pampers dan also sanitary pads, all this stuff kita mengedarkan family pack dan juga barang-barang makanan. So pada masa ini kita akan memberi fokus pada mengedarkan barang-barang inilah. Dalam pada masa akan datang kita akan cuba untuk memberi bantuan dalam segi wang tunai ataupun dari segi memberi barang-barang dapur atau barang-barang yang keperluan asas untuk keluarga-keluarga yang terancam. Katanya sekitar 1,000 sukarelawan terlibat dalam usaha bantuan mereka di kawasan-kawasan terjejas mengikut sistem penggiliran. Tambahnya, selain Lembah Kelang, bantuan turut disalurkan kepada mangsa banjir di Pahang.